Halo guys, ketemu lagi dengan saya Rio. Kembali lagi di channel Anak Muda Jadi FPT. Untuk kesempatan kali ini kita akan reaction salah satu konten yang ada di channel Faktau Channel Malaysia. Kemarin sempat heboh dengan hasil reaction dari 10 kejadian viral tahun 2024 yang ada di Malaysia. Nah, sekarang masih berbau-bau 10 ya guys ya. Nah, di sini saya coba untuk reaction 10 kisah legenda rakyat yang terkenal di Malaysia, korang tak tahu. Itu judulnya. Mungkin kalau di Indonesia kan adalah 10 kisah legenda rakyat yang terkenal di Malaysia yang orang-orang pada nggak tahu gitu ya. Tanpa berlama-lama lagi, mari kita mulai. Jom. 'Korang tahu tak apa sebenarnya yang dimaksudkan dengan kisah legenda? Kisah legenda ya. Cerita rakyat mengisarkan tentang tokoh, peristiwa atau tempat tertentu Ya. yang menggabungkan fakta sejarah dan mitos. Oke. Cerita-cerita ini kebiasaannya diceritakan oleh nenek moyang kita dan diturunkan dari generasi ke generasi dengan tujuan untuk Jadi cerita rakyat ya guys ya. Faktau ingat lagi, masa kecil-kecil dulu, ayah Faktau selalu cerita Mhm. tentang hikayat legenda Sang Kancil kepada Faktau. Jadi dalam Sang Kancil mencuri Faktau timun akan kalau di membawakan Indonesia. kisah-kisah legenda rakyat yang terkenal di Malaysia. Tanpa membuang masa, Oke. jom kita Let's buka start. buku sejarah dan mulakan kelas kita. Bukan huruf M. Nah, jangan suka selalu katakan orang. Yang ini bukan huruf M. Yang ini huruf A. 10 kisah legenda. 10 kisah legenda yang terkenal di Malaysia. Oke. Sebelum tu, Oke, jangan lupa subscribe. dan jangan lupa tekan loceng. Ya, jangan lupa tekan lonceng juga untuk channel Faktau. 10. Nomor 10, Si Tanggang. Oke, Si Tanggang. Atau Si Tenggang merupakan sebuah cerita dongeng masyarakat Melayu Mhm. yang mengisahkan tentang sebuah keluarga yang sangat miskin di mana ibunya sanggup berkorban apa sahaja demi anaknya. Bagaimanapun anak mereka bernama Si Tanggang merupakan Oke, seorang anaknya yang namanya sangat Si Tanggang. bersapan dan berniaga sehingga beliau akhirnya menjadi kaya raya. Kalau di Indonesia itu Si Tanggang itu sebutan untuk salah satu ini ya, marga Batak. Marga di suku Batak itu namanya Si Tanggang. Malah beliau turut dikahwinkan dengan anak sultan. Pada suatu hari, kapal beliau telah berlabuh di muara sungai tempat asal usulnya. Ibunya sangat gembira untuk berjumpa dengan anaknya setelah sekian lama terpisah. Nak mak sangat. Pada balik nak. Kau dah sampai cita-cita kau nak. Tetapi Si Tanggang dengan angkuh berpura-pura tidak mengenali mereka. Oh, sehingga oke. mengaku yang ibu bapanya telah lama mati. Aku sebagai binatang sangat. Kau dah gila nak masuk mak aku pula. Mak aku dah tak ada tahu. Kerana kecewa, si ibu telah mengangkat kedua tangannya dan berdoa. Kalau benar dia anakku yang ku kandung 9 bulan 9 hari. 9 bulan 9 hari guys. Ku susukan dari kecil sampai besar. Tunjukkanlah balasan atas anak yang tidak membalas jasa. Di mana akhirnya Si Tanggang dan seluruh kapalnya telah bertukar menjadi batu. Kisah legenda ini juga turut dikenali dengan nama lain seperti Malin Kundang. Iya, betul. Jadi memang untuk kisah atau legenda rakyat Si Tanggang ini berlaku juga di Indonesia gitu ya. Ada seorang anak, kalau di Malaysia itu namanya Si Tanggang, kalau di Indonesia itu Malin Kundang, yang sudah dilahirkan 9 bulan oleh ibunya. Kemudian setelah dia besar, dia merantau. Setelah merantau beberapa lama, kemudian dia balik lagi ke kampungnya dengan keadaan si anak ini sudah sukses guys, sudah sukses.
dan sudah memiliki pendamping gitu ya. Nah, pada saat itu si anak ini ketemu dengan ibunya kembali gitu guys, setelah si anak sukses ya. Tapi si anak merasa tidak mengenali ibunya gitu ya, tidak mengakui ibunya. Nah, dari situ ibunya merasa seperti istilah lupa kacang akan kulitnya gitu ya. Nah, si anak tadi berlaku sombong dan tidak mengakui ibunya. Akhirnya ibunya berdoa untuk diturunkan bencana, atau bisa dibilang kalau di kisah Malin Kundang itu ibunya mengutuk si anak menjadi batu guys. Dan sampai sekarang kalau di Indonesia itu bisa kita lihat di daerah Sumatera Barat. Jadi ada batu yang menyerupai anak yang bersujud gitu ya. Coba kita lihat lanjutannya. Dan nakoda manis. Kalau korang nak tahu, cerita ini pernah digunakan dalam buku teks sekitar zaman 1960-an yang dikaryakan Abdul Samad Ahmad. 9. Oke, nomor 9. Puteri Gunung Ledang. Bila cakap Puteri Gunung Ledang. fakta mesti teringat M. Nasir. Jika patah sayap Raja Wali, Jika patah sayap Raja Wali, bertongkat jua kana kemari. bertongkat jua kana kemari. Jadi memang untuk bahasa Malaysia ini atau bahasa Melayu ini memang sangat bagus ya kalau misalnya digunakan untuk puisi-puisi gitu ya, karena memang dari segi bahasanya itu memiliki makna yang dalam. Kisah ini termaktub dalam 2 buku lama, iaitu Okey. Hikayat Hang Tuah dan Sulalatus Salatin yang membawa Okey. maksud sejarah Melayu. Buku Sulalatus Salatin ini merupakan buku sejarah Melayu yang lebih lama berbanding Hikayat Hang Tuah. Gunung Ledang merupakan sebuah gunung yang terletak di Johor Bahru. Kisah Puteri Gunung Ledang Dari Johor Bahru nih. tentang seorang puteri yang dikatakan amat cantik Mhm. sehingga menarik perhatian Sultan Mahmud Shah dari Kesultanan Melaka. Beliau telah mengutuskan Laksamana Hang Tuah, Tun Mamat dan beberapa pendekar lain untuk menemui seorang nenek tua yang dikenali sebagai Nenek Kebayan yang sebenarnya merupakan samaran Nenek Puteri Kabayan. Gunung Ledang untuk Kebayan. meminang puteri tersebut. Di Indonesia juga ada urban legend ya, terkait dengan jagoan lokal suatu daerah, yaitu namanya Kabayan. Tapi di sini itu di urban legend yang di Malaysia itu nama seorang nenek ya, namanya si Kebayan. Oke, coba kita lanjut dulu. Nenek Kebayan telah menolak pinangan tersebut dengan mengenakan 7 syarat yang tidak mampu ditunaikan. Antara syaratnya ialah 1 jambatan gantung emas dari Gunung Ledang ke Melaka, 1 jambatan perak dari Melaka ke Gunung Ledang, 7 dulang hati nyamuk, 7 dulang hati hama, 7 tempayan air mata anak dara, 7 tempayan air pinang muda, 1 mangkuk darah Sultan Ahmad, iaitu Oke, jadi untuk meminang si gadis ini, si nenek Kabayan ini mempersyaratkan 7 syarat ya guys ya. iaitu anak Sultan Mahmud Shah yang ketika itu masih kanak-kanak lagi. Mhm. Terdapat cerita disebarkan kononnya Puteri Gunung Ledang sebenarnya bukanlah manusia tetapi merupakan Ratu Bunian. 8. Oke, yang ke-8. Batu belah, batu bertangkup. Putri Gunung Ledang itu jadi seperti dikisahkan atau diceritakan di konten ini tuh sebenarnya bukan berwujud seorang manusia ya guys ya. Tapi Ratu Bunian. Ratu Bunian itu apa guys? Coba teman-teman Malaysia bisa komen di bawah ya. Ratu Bunian itu apaan? Oke, kita lanjut ke konten selanjutnya. 8. Ke-8, Batu belah, batu belah, bertangkup. batu bertangkup. Fak tahu yakin mesti korang pernah tengok cerita batu makan orang ni kan? Batu belah, batu bertangkup yang dikatakan Oke. terletak di Kelang ini mendapat nama Lokasinya di sebuah Kelang. batu besar yang pada legendanya mempunyai ruang mulut yang ternganga dan terbuka seperti sebuah gua atau batu terbelah dua yang mengeluarkan suara yang kuat dan menyeramkan. Oke. Ini sempat dikisahkan juga di ini ya, di
film animasi yang sangat populer di Indonesia, yaitu Ipin Upin tadi seperti cuplikannya. Apabila seorang wanita Mhm. bernama Si Tanjung yang sangat mengidamkan telur ikan tembakul. Ya, ini asal usulnya ya. Setelah berjaya mengail ikan itu, Si Tanjung yang memiliki 2 orang anak kemudian menyuruh anak perempuannya, Si Melo, untuk merebus telur ikan tembakul tersebut sementara beliau mandi. Selepas telur tersebut masak, telur itu diberikan separuh kepada adiknya bernama Si Pekan, manakala separuh lagi disimpan untuk ibunya. Tetapi Si Pekan menangis kerana ingin makan bahagian ibunya, dan ini telah memaksa kakaknya memberikan telur itu pada adiknya. Si Tanjung yang berasa sangat kecewa dan berkecil hati lalu terus membuat keputusan untuk berlari ke arah batu belah batu bertangkup Haunted Stone. dan menyuruh batu itu menelannya. Batu itu dikatakan wujud pada tahun 1950-an dan terpaksa diletupkan untuk memberi laluan kepada pembinaan sekolah. Jadi si wujud batu itu sudah dimusnahkan ya, karena memang ada keperluan dari pemerintah setempat, gitu intinya. Oke, lanjut ke konten ke-7. Mahsuri. Mahsuri. Siapa pernah pergi Langkawi? Mesti korang Oke, pernah pergi melawat ini di makam daerah Mahsuri, kan? Langkawi ya. Tapi korang tahu tak sejarah Mahsuri ni? Mahsuri atau nama sebenarnya Mahsuri binti Pandak Maya merupakan seorang gadis kelahiran Pulau Langkawi pada awal kurun ke-18 Masihi. Beliau mendapat gelaran Puteri Mahsuri kerana mempunyai rupa paras yang sangat cantik. Dikatakan semasa suaminya, Wan Derus, sedang keluar berperang dengan tentera Siam di Kuala Kedah, Puteri Mahsuri sudah pun hamil ketika itu. Namun kerana cemburu dengan populariti Mahsuri, kakak iparnya, Wan Mahura, telah memfitnah Mahsuri mengadakan hubungan sulit dengan seorang penyair yang terkenal. Kerana fitnah itu, Mahsuri telah diikat di pokok dan dibunuh dengan tombak. Ayat terakhir Mahsuri sebelum dibunuh merupakan satu sumpahan, iaitu beliau tidak menghalalkan darahnya jatuh ke bumi dan Pulau Langkawi tidak akan tenteram dan permai, ibarat padang jarak padang terkukur selama 7 keturunan. Oke. Ini tadi kata-kata terakhir dari si Mahsuri ya. Sesungguhnya aku haramkan darahku mengalir ke bumi ini, dan aku sumpah bumi Langkawi tidak akan aman. Berpuakalah menjadi padang jarak, padang terukur selama 7 keturunan. Oke. Coba kita simak kembali videonya ya. Mungkin ada interpretasi yang baik dan benar dari video ini. Ibarat padang jarak padang terkukur selama 7 keturunan. Kerana sumpahan itu, darah Mahsuri yang keluar berwarna putih. Ketika darahnya berwarna putih ya guys. Langkawi dikatakan telah hancur dan hangus diserang tentera Siam. Oke. Jadi dulunya memang daerah Langkawi ini sempat hancur gara-gara ceritanya nih terkutuk dari kata-kata terakhir si Mahsuri tadi. Oke, next lanjut ke konten nomor 6. 6. Dayang Senandung. Dayang Senandung. Dayang Senandung mengisahkan tentang seorang puteri raja yang berasal dari Pulau Senandung. Pulau Senandung. Ketika dilahirkan, di mana sumpahan itu telah menjadikan keseluruhan badannya menjadi hitam legam. Bagaimana Sumpahan itu apa guys? Kutukan kah? pun kata seorang bomoh, sumpahan itu boleh dihapuskan dengan syarat Dayang perlu keluar dari istana. Kalau tidak tinggal di lingkungan istana dan hendaklah dipisahkan dari kerabat diraja. Ketika meningkat dewasa, Dayang telah menjadi seorang gadis yang pandai mengaji dan bersuara merdu. Ini telah menyebabkan Raja Kamaruzaman, iaitu seorang raja dari negeri Cahaya Nila yang singgah ke Pulau Senandung, terpikat dengan kemaduan suara Dayang. Ya Allah, merdunya suara orang itu.
dan mengambil keputusan untuk menikah dengannya. Dayang kemudian dibawa tinggal di istana, tetapi beliau tidak disukai dan sering ditindas mak mertuanya kerana benci dengan rupa parasnya yang hitam. Hei Dayang, sini jampi kah tu? Kau jangan nak kenakan aku dengan ilmu kau tu lah. Ketika Raja Kamaruzaman keluar bekerja di negeri lain, mak mertuanya telah mengarahkan orang suruhannya untuk membuang Dayang yang Sangat drama nih guys untuk Urban Legend yang ini. sedang hamil ketika itu ke hutan untuk membunuhnya. Bunuh dia dan anak dalam perutnya itu. Tapi Tengku, ini Jangan membantah. Nanti kau pula yang aku suruh pancung. Bawa sekarang juga. Bagaimanapun orang suruhannya tidak sampai hati. Sebaliknya, membunuh monyet untuk dibawa balik darahnya sebagai bukti. Okey. Sumpahan Dayang terhapus sewaktu beliau melahirkan anak keseorangan di dalam hutan. Kesian Dayang kan? Ceritanya agak gantung sebenarnya guys. Oke, kita lanjut ke konten nomor 5. 5. Raja Bersiung. Raja Kalau Bersiung. di luar negara ada vampire. Mhm. Malaysia, kita ada Raja Bersiung. Raja Bersiung. Ikut cerita zaman dulu. Vampire versi Malaysia. Dan gelaran yang diberikan kepada Raja keempat dari keturunan Merung Mahawangsa yang berpusat di Lembah Bujang. Nama sebenar beliau adalah Raja Ong Mahaperitaderia. Pada awalnya, beliau dikatakan berperwatakan seperti manusia biasa. Sehinggalah suatu hari, tukang masaknya secara tidak sengaja telah terpotong jarinya sehingga darah pada jari tersebut termasuk ke dalam makanan ketika sedang menyediakan santapan baginda. Bagaimanapun, hal ini dirahsiakan dari pengetahuan sesiapa. Apabila memasak untuk keesokan harinya, raja itu bertanyakan kepada tukang masaknya mengapa makanan hari ini tidak sedap seperti semalam. Tukang masak itu kemudian menceritakan hal yang sebenarnya. Masa sayur bayam Pati siangkan. Pati terkejut disergah hantu. Teriris jari Pati hingga berdarah. Pati menitis ke dalam kuah. Sejak dari itulah, raja tersebut mula ketagih darah manusia dalam santapannya. Okey. Menyebabkan mulutnya ditumbuhi 2 siung tajam seperti vampire. Akhirnya raja tersebut 2 siung itu berarti 2 taring mungkin ya guys ya. berkelakuan kejam dengan membunuh manusia sewenang-wenangnya untuk mendapatkan darah. Sehingga akhirnya beliau diberi gelaran Raja Bersiung. Raja Bersiung, Raja Bertaring. Kalau korang pergi ke Kedah, korang boleh nampak terdapat Urban Legend ini dari Kedah guys. binaan istana lama di Bukit Tinggi yang dikatakan tempat peninggalan Raja Bersiung. Oke, lanjut ke konten keempat. 4. Bawang merah. Bawang merah, bawang putih. Oke. Untuk Urban Legend bawang merah, bawang putih ini sebenarnya di Indonesia juga ada guys. Versi Indonesia juga ada. Apakah dari segi cerita akan sama dengan versi Malaysia? Coba kita simak. Ha, cerita ni pernah viral tahun dulu. Sampai fakta pun terkena demam sinetron. Oke, dari sinetron guys. Sinetron Indonesia. Tapi cerita dalam drama sinetron tu bukan cerita asal dia. Cerita ini mengisahkan Okey. tentang seorang anak gadis bernama Bawang Merah yang tinggal bersama ibu dan adik tirinya Bawang Putih. Bagaimanapun, Bawang Merah sangat dibenci oleh mereka dan menyebabkan Bawang Merah seringkali dimarah dan dipukul. Bangun pemalas. Bangun. Bangun aku cepat. Pada suatu hari, ketika ibu tirinya keluar dan adik tirinya sedang tidur, Bawang Merah telah keluar ke hutan untuk mencari pohon beringin rendang. Ketika itulah beliau ternampak ada buah yang tergantung di bawah pohon, di mana buah itu akan berayun dengan sendirinya apabila Bawang Merah duduk. Tanpa disedari, beliau telah diperhatikan oleh seorang putera raja dan baginda sangat tertarik melihat buayan itu berayun dengan sendirinya dan mengambil keputusan untuk mengekori Bawang Merah ke rumahnya. Bagaimanapun apabila tiba di rumah, ibunya terus mengikat Bawang Merah dan memberitahu putera raja tersebut beliau hanya mempunyai seorang anak bernama Putih. Penipuan ibunya terbongkar
Setelah putera raja menyuruh bawang putih duduk di buaian tersebut dan ternyata buai itu tidak berayun. Buana. Buaiku laju. Setelah berjaya membebaskan bawang merah, putera raja itu kemudian mengahwininya. Oke. Jadi kisah bawang merah bawang putih versi Malaysia ini agak berbeda dengan Indonesia. Ada perbedaan signifikan ya guys ya terkait dengan tokoh protagonis dan antagonis. Nah, kalau urban legend versi Indonesia untuk bawang merah bawang putih, tokoh yang antagonis itu justru bawang merah guys. Kalau bawang putih itu lebih ke protagonis, tapi kalau di Malaysia ini sebaliknya gitu ya. 3. Oke, lanjut ke konten ketiga. Sang kelembai. Sang kelembai, apa tuh sang kelembai? Sejenis makhluk Mhm. yang dikatakan mempunyai kuasa luar biasa yang mampu menyumpah manusia bertukar menjadi batu. Oke. Menurut cerita legenda, makhluk ini mempunyai fizikal yang bersaiz gergasi, berwajah hodoh dan berperwatakan bengis, berambut Wow. merah dan panjang. Terdapat banyak versi berkenaan kisah sang kelembai ini, tetapi versi yang paling popular adalah dari Pahang. Dikatakan pada suatu hari Banyak versi ya di Malaysia sendiri, cuman yang paling terkenal itu ya dari Pahang ya, dari daerah Pahang. Coba kita sang simak. kelembai sedang menangkap ikan. Mhm. Tiba-tiba turun 5 ekor gajah Mhm. yang mengganggu ikan yang mahu ditangkap oleh makhluk itu. Kerana terlalu marah, sang kelembai kemudian menjerit sehingga menyebabkan 5 ekor gajah tersebut menjadi batu. Batu Okey. yang menyerupai gajah tersebut dikatakan masih boleh dijumpai di Gua Kota Gelanggi, Pahang. Oke. Next ke konten yang kedua. Putri Santubong Putri dan Santubong Sejinjang. dan Kisah Putri berikut Sajenjang. dikatakan daripada kayangan ini berasal daripada negeri Sarawak. Oke, ini dari Sarawak guys. Iaitu seorang raja kayangan telah menurunkan titah agar kedua-duanya turun ke bumi Mhm. untuk menyelesaikan pertelingkahan antara dua kampung. Tetapi sekiranya berlaku pertelingkahan antara dua puteri itu, maka mereka akan dihukum untuk terus tinggal di bumi. Ketika di bumi, Puteri Santubong menetap di kampung Pantai Biru untuk mengajar menenun kain, Mhm. manakala Puteri Sejinjang pula di kampung Pasir Kuning untuk mengajar mengasing sekam padi dengan aluk. Kedua-dua kampung tersebut menjadi aman tanpa pertelingkahan sehinggalah suatu hari seorang putera bernama Putera Serapi datang berkunjung untuk melihat kejelitaan kedua-dua puteri. Akhirnya, kedua-dua puteri itu jatuh cinta dengan Putera Serapi dan menyebabkan berlakunya pergaduhan di mana akhirnya kedua-dua puteri itu telah disumpah. Puteri Santubong telah disumpah menjadi gunung, manakala Puteri Sejinjang telah disumpah menjadi pulau kera yang bertaburan. Oke. Sebelum kita ke nombor 1, jom kita tengok dulu honorable mention kita. Next, ini ada konten sisipan ya, honorable mention dari Faktau Channel. Coba kita simak guys. Badang. Badang, cerita tentang Badang. Jadi Badang ini merupakan watak dari cerita legenda Melayu yang dikatakan menjadi sangat kuat setelah memakan muntah jin yang ditangkapnya ketika beliau sedang menangkap ikan. Muntah jin itu apaan guys? Badang tadi ya. Naga Tasik Cini. Naga Tasik Cini. Naga Tasik Cini itu mengikut cerita orang dulu-dulu. Tasik Cini di Pekan, Pahang telah menjadi rumah kepada seekor naga sejak berdekat-dekat lamanya. Malah ada juga yang percaya naga yang mendiami Tasik Cini sebenarnya lebih daripada seekor. Ini agak kurang paham ya guys ya, maksudnya tokoh Tasik Cini ini apaan. Mungkin teman-teman Malaysia kembali lagi bisa berkomentar untuk menjelaskan terkait dengan Tasik Cini ini apa. Next, Putri Tujuh. Putri Tujuh. Ini Putri Tujuh mengisahkan tentang legenda 7 putri yang sangat cantik yang mati karena tidak cukup makan ketika bersembunyi daripada peperangan akibat menolak pinangan
kenangan dari seorang putra raja. Oke, ini cukup bisa dimengerti ya. Selanjutnya, Ulik Mayang. Ulek Mayang. Legenda yang berasal dari Trengganu ini mengisahkan tentang 7 putri bunian. Ulek Mayang juga merupakan sejenis mantra yang dibacakan untuk melindungi para nelayan daripada terperangkap dalam alam bunian. Oke, ini ada kata-kata bunian lagi, guys. Bunian itu alam astral kah? Atau apa tadi saya sempat tanya juga terkait dengan bunian ini. Makhluk halus. Oke, selanjutnya. Bujang Senang. Bujang Senang. Bujang Senang ini dikatakan adalah kononya binatang jelmaan dari seorang pahlawan Iban bernama Simalungun. Oke. Simalungun. Kalau di Indonesia itu ada daerah namanya Simalungun di Sumatera Utara. Dia dikatakan telah dibunuh dan menjelma menjadi buaya, lalu dia bersumpah akan membunuh semua keturunan yang membunuh dia dan istrinya. Oke, ini seorang jelmaan atau penjelmaan dari seorang pahlawan Iban bernama Simalungun. Bentar, kononya binatang itu artinya apa, guys? Semacam ini ya. Semacam pawang binatang kah? Oke. Coba kita lanjut. Ada apa lagi? Buaya Putih. Buaya putih. Buaya putih terdapat beberapa kisah yang terkenal berkenaan buaya putih. Antaranya, ia dikatakan merupakan kembar kepada Tok Timbang. Ia itu seorang tukang ubat tradisional yang tersohor suatu ketika dahulu. Oke. Jadi dia sebenarnya perwujudan atau jelmaan dari ini ya, seorang tukang obat tradisional yang tersohor. Oke. Konten yang terakhir, Hikayat Hang Tuah. Hikayat Hang Tuah. Kisah ni bagi Pak Tau merupakan kisah yang paling Oke, ini kisah yang paling legend. Hari ini, Pak Tau ingat lagi dulu-dulu. Pak Tau suka sangat tengok cerita silat legenda. Siapa pernah tengok? Angkat tangan. Kisah Hikayat Hang Tuah merupakan sebuah kisah kepahlawanan Oke. zaman kerajaan Superhero versi Malaysia. Percayai mula ditulis sekitar 1700 Mm-mm. dalam manuskrip Leiden. Mhm. Hikayat Hang Tuah mengisahkan tentang 5 pendekar sekawan, iaitu Hang Tuah, Hang Jebat, Hang Lekiu, Hang Kasturi. Hang Lekir kalau di Indonesia. Oh, Hang Lekiu. Oke. Kalau saya tak boleh jadi hang jebat pun tak apalah. Kasihlah saya jadi hang kebun. Hang kebun belum ada pelakonnya. Tapi kalau jadi hang kebun, tak boleh pakai keris. Mesti pakai cangkul. Cangkul pun cangkul lah. Ketika bertugas di istana, Hang Tuah telah berjaya menewaskan seorang pahlawan Jawa Okey. dan mendapatkan tameng sari, iaitu sejenis senjata yang dikatakan mampu menjadikan pemiliknya kebal. Beliau kemudian dituduh telah mengadakan hubungan sulit dengan Dayang Sultan dan ini menyebabkan Hang Tuah dihukum mati. Hang Tuah sudah menderhaka. Bunuh dia malam ini juga. Beta tahu matinya saja. Harap jangan menjual. Sumpah mati. Sudahlah, namanya jangan disebut-sebut lagi. Tetapi bendahara telah menyembunyikan Tuah dan Hmm. menggantikan orang lain sebagai ganti untuk menerima hukuman itu. Kerana percaya dengan kematian Tuah, Jebat dan Kasturi telah melancarkan rancangan untuk membalas dendam terhadap Sultan. Bendahara kemudian telah memanggil Tuah daripada persembunyiannya untuk mendapatkan pengampunan dari Sultan. Di mana kemudian Sultan mengarahkan Tuah untuk menghentikan Jebat. Hei Jebat! Mari turun ke bawah. Kita berlawan seorang sama seorang. Ini telah menyebabkan berlakunya pertarungan selama 7 hari sehingga dikatakan akhirnya Jebat mati dibunuh Tuah. Kisahnya berakhir ketika beliau ditugaskan untuk meminang Puteri Gunung Ledang di mana beliau gagal dalam tugasnya kerana berasa Oke, ini ada hubungannya dengan ini ya, urban legend tadi, Putri Gunung Ledang ya. malu. Beliau kemudian menghilangkan diri
dan sejak itu beliau tidak kelihatan lagi. Oke, kisah yang terakhir ini menurut versi Fakta Channel ini adalah urban legend yang paling favorit gitu ya. Jadi ini terkait dengan ini ya, menceritakan keheroikan superhero versi Malaysia. Dan ini juga ada kaitannya dengan ini ya, cerita zaman dulu yang ada di Indonesia, karena tadi sempat kita lihat bahwa Hang Tuah ini melawan ini ya, raja dari Jawa kalau nggak salah ya. Oke. Rasanya campur aduk ya guys ya. Seperti menonton sinetron, dan aku pribadi ngerasa kayak flashback ke masa kecil dulu. Karena memang waktu kecil dulu aku sering nonton ini ya, tontonan-tontonan yang bergenre kolosal seperti itu guys. Kalau menurut kalian gimana? Oke, cukup sekian dulu untuk konten reaction kali ini. Mungkin untuk konten selanjutnya, kalau misalnya teman-teman ada ide, silahkan komen di bawah. Oke, aku nggak sabar untuk membuat konten reaction selanjutnya, jadi stay tune terus. Oke, jangan lupa untuk subscribe dan nyalakan tombol lonceng. Oke, sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. See you guys.